Ada persoalan tuan. Ada persoalan tak? Persoalan yang ingin bertanya? Cara dia. Nak ambil dah. Lepas tu, bila sampai cut off date yang seterusnya pula, ambil lagi. Sampai kata 25 hari bulan. Kan? Habis tu lah. Ha? Okay. Ha? Dia tuan lah. Yang seterusnya sama lah. Kan? Berulang-ulang-ulang update lah. Ikut. Kita buat ikut cut off date. Ha? Boleh. Macam mana tuan-tuan? So far okay. Cuba kita tengok sekejap. Ha? Kita cuba tengok. Making progress lah tuan lah. Dia kata apa? Key in the actual start date for all started tasks in actual start column. For complete task, key in the actual finish date in the actual finish column. MS project will automatically update the actual progress as 100% in percent complete column. For uncomplete task, key in the actual percentage in the percent complete. Ha, nampak tak? Ha, kan? Nampak? Yang ni dia dia key in secara actual finish, actual start date. Ini you all kena tahu lah dia punya deadline dia tu. Dia punya date bila-bila-bila berlaku lah. Dia faham tak tuan? Tuan lah. So far boleh faham tak tuan? Kita buat lah. Kita key in. Insert actual start. Insert actual finish. Kau nak update dia. Katakanlah insurer ni kita dapati tak siap lagi ni 21 ni dia siap lambat ke 21 dia siap delay, nampak ada delay dah nampak tu kan. Delay kemudian finish lah. So, kalau yang ni dia akan start 1 bulan. Maybe dia start 10. Ada masalah. Jangan. Kita bertukar lah. Tengah lah. Sekejap. Tentang saya buat dulu. Okay, kata lah kita pergi ni dia start 1 bulan. Ok, tak masalah. Sorry, start ada. Originally siap ada. Kita dah siap. Delay sikit. Kita dah delay.
Siap pada 28. Siap pada 28. Sekejap. Satu. Okey. 30. Ustaz, siapa? Siap lagi. Dan lepas tu si ADB lagi dia siap lambat. Start 7. Salah. Lima. Menunjukkan raja pilih 23, 27. Dia faham tak? Macam actual start dengan actual finish ni, kita key in date dia tau. Kita key in date. Saya tunjuk sekali lagi lah. No. Kita key in date dia. Jalan ni masih kosong. Jadi, so ni. So, actual finish. Actual finish. Seperti kita update. Ini warna satu. Itu tiga. Tapi kita update. Ini dapat 20. Siap A. Ini pun kosong. Ini 50. Berarti ini satu dengan satu. Tak lagi start. Tak ada start lambat. 5. Sudah dua. Setelah ini. So, DB pun bukan satu dengan satu ustaz. Ustaz 17. Pilih. Lepas bila kita update tu, kita kena ni lah. Check balik lah kan. Actual ni. Actual ni betul tak? Tarikh-tarikh tu kan. Lepas tu check balik. Satu, dia satu-satu lah. Contractor ORIS ni, betul kan satu dengan satu kita start. Dok. Kita start lambat. Mungkin 9. Ada delay nampak tu. Delay. Kata-kata lah, kata-kata ORIS ni
Belum lagi. Belum siap lagi kan. Masih NA. NA, about NA. 99%. Saya clearing. Apa tak bagi NA? Mobilah pun NA. Jom. Jadi nampak delay lah ni. Nampak delay. Menunjukkan delay. Progress delay. Dia faham tuan-tuan? No? Sekarang ni apa masalah? Ada masalah tak? Cara nak update lah. Cara update, update memang. Okay, dah ni ya. Kan. Untuk actual kita kena key in berdasarkan apa yang siap di tapak. Kita kalah yang ni. Sekali visual ni belum start apa lagi. NA. Suruh pun NA kak. Tak siap lagi. Dia orang apa? Dia delay lah. Delay ni. Sini dia tunjuk lah. Behind schedule. Behind schedule. Kita behind schedule kita kena tengok lah. Lepas tu klik lah kan. Finish variant. Insert. Allah sorry. Insert. Tolong buka finish variant. Nah, sini menunjukkan bahawa kelewatan sebanyak 18 hari. Apa yang kena buat? Kena kecap balik, kecap balik 18 hari ni. Boleh ni, ni. 18 hari ni. Daripada 1 bulan tolak 22.6, 1 bulan 6 tolak 22.6. Tak termasuk cuti ya. Tak termasuk cuti. Menunjukkan bahawa 18 hari delay. Ha, betul tak? Siapa boleh faham lah tuan-tuan. Apalah kalau yang mana yang tak apa nak nampak tu. Boleh PM saya lah nanti lah. Kan? PM. Kaedah, kaedah. JKR best time. Kan? Sini dia menunjukkan bahawa 100%. 17. Seluruhan adalah final adalah 17. Versus 33. Tengok 17. Jadi kita pun update lah. Di sini 17. 33. Kewangan dia berapa? Kewangan. Kewangan dia 32,900. 32,900. Boleh tuan-tuan tau? Dan apabila kita dah tracking apa semua dah dapat data ni, kita kena save as ha? Save as, save as, update and update, cut off bila? 25 25 hari bulan 1 2024. Okay. Kita kena apa ni, tarikh ni kena ikut semasa lah. Bila ada masalah tak, tuan-tuan? Tuan-tuan? Ada masalah tak? Tuan-tuan, ada masalah? Cuba tengok. Key in actual start date for all start task in actual start column. For complete task, key in the actual finish date in the actual finish column.
Official project will automatically update at actual progress percent 100% in column complete. Kemudian apabila kita update dekat kita tarikh actual start ni, percent complete ni dia akan keluar automatik. Kan? Fungsi dia ni sama lah. Dua-dua ni actual start dengan percent complete fungsi sama. Cuma berlainan reporting. Ni reporting dalam percent, ni reporting dalam date. Dia faham? For uncomplete task, key in the actual percentage in the percent complete. Uncomplete task. Tiga. Actual finish. So, again, actual percent. For uncomplete task. Key in the actual percentage in the percent complete. Uncomplete task. Okay, nampak ni key 5 variant. Variant determine the difference between the actual progress and scheduled progress. Appropriate action should be taken depending on the type of variance. Financial variant. Actual cost against scheduled cost. Tadi dah tu, apa dah ni? Cost claim kita against cost plan kita. And physical variant, percent complete against percent schedule. Project finish date, PFD, project finish date. Variant, schedule FD against actual FD. Project finish date. Faham? Ini physical variant. Ini financial variant. Yang ni adalah PFD variant. Nampak? Baseline finish. Kita dapat lah. Dengan finish date. Boleh faham kan? Dia punya metodologi dah. Dan project variant, financial cut-off date dia sekian-sekian lah. Kalau segi financial, actual dia 94K. Schedule delay lah. Kalau negatif ni delay lah. Ini dalam convert dalam persen lah. Persen physical pula kan delay 3%. Beza tak jauh lah. Different ni. Kewangan dengan physical. Tapi project finish date 12. Maksud dalam tu delay lah. Plus ni 12 lah. Kan? Kali ikut tu schedule date finish asal 30/10. Kan? Bila delay berlaku delay ni kemungkinan dia jadi date serahan 11/11. Mana plus 12 ni bukannya akhir tau. Maksudnya ada tambahan. Kita kena buat tambahan 12 hari pula. 12 hari ni untuk pastikan kita siap pada tarikh kontrak. 12 hari ni kita kena buat recovery plan. Kita cuba dah action. Based on the project variance identified, appropriate action need to be taken to ensure the project is effectively managed. 1. Identify slip, kegelinciran lah. Critical activities. Identify the source of problem or delay. Prioritize and implement the solution option. Contoh, fast tracking or crashing technique. For further improvement, select non-critical activities
that can start or finish earlier. Then the schedule and execute them. Ini kira stage advanced planning kan? Advanced planning kan stage ni? Ha? Apa saya intro ya kan? Ha? Brief. The example of variant action. Apa kena buat action dia? Kan? Dari segi kewangan ni. Execute task with high value. Maksudnya tu, cuba cari task-task yang value dia tinggi. Cuba buatlah. Task-task dia tu. Yang percent weightage cost yang tinggi. Nak untuk achieve. Kan? Mungkin bangunan TNB ke? Infrastructure ke? No? Yang mana yang stand-alone punya item lah kan? Physical percent. Focus on completion of critical activities. Ha. Cuba fokus kepada task-task yang merah. Ha. Untuk kurangkan delay ni ataupun ke arah akhir. Okay, ni pula project finish date. PFD. Execute and start task as soon as possible. Execute and started, sorry ya. Execute and started task as soon as possible. Maksudnya, dia suruh klik dekat constraint, pilih kepada as soon as possible. Semua ni setting-setting advanced planning apa-apa. Project control. Project control lah. Project control can be defined as management action. Either pre-plan to achieve the desired result or taken as a corrective measure prompted by the monitoring process. Project control is mainly concerned with the metrics of the project such as scope, time, cost and quality. Project control is needed to ensure that project can be completed with minimal changes in terms of scope, time and cost. Dia faham tuan-tuan? Ini kira untuk EOT ni, EOT. Tak apa, kita sembang sikit pasal EOT sikit-sikit lah. Tapi tak hands on lah. Okay, ada apa soalan tak? Tuan-tuan, ada apa soalan? Tuan-tuan, ada tak apa soalan yang tuan tak faham? Ada soalan tuan? Okey, baik. Boleh open mic? Sekejap, sekejap tuan. Sekejap.